Adun Selat Kelang daripada Bersatu Abdul Rashid Asari menyatakan sokongan kepada Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari. Dalam kenyataan, Rashid memaklumkan mengambil keputusan itu selepas meneliti perkembangan semasa dan mengambil kira faktor utama. Rashid adalah wakil rakyat terbaru daripada Bersatu yang menyatakan sokongan kepada Kerajaan Perpaduan Pimpinan Anwar Ibrahim. Sebelum ini, 6 ahli Parlimen Bersatu menyatakan sokongan kepada Anwar adalah Suhaili Abdul Rahman, Dr. Zulkafli Hanafi, Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal, Zahari Kecik, Muhammad Azizi Abu Naim dan Iskandar Zulkainan Abdul Khalid. Sementara itu, Rashid memaklumkan keputusannya juga bagi memastikan kesejahteraan rakyat Selangor, terutama penduduk Selat Kelang yang akan menerima manfaat daripada kerajaan stabil. Pada 2 Mac lalu, Bersatu meminda perkara 10 Perlembagaan Parti bagi membolehkan wakil rakyatnya yang menyokong Anwar mengosongkan kerusi masing-masing. Syazwana Amir, Berita FMT.